So kita dah tengok kereta W210 ni nampak macam memang nampak teruk, tapi aku tak tahu lah teruk sangat. So sama dengan aku ni lah kawan aku dalam kelab Ranger T606. Ranger T606 ni Ranger chapter Pahang lah. Nama dia kita orang panggil Wan Pinter. Nama kau betul apa dia, Wan? Muhammad Rizal Afani. Tapi orang panggil Wan lah. Kau cerita kat aku ni kereta tua aku ni. Sebab aku tengok itu memang aku nampak teruk, tapi kau kata ada banyak benda-benda yang tersorok sebenarnya tu. Dan kita cerita dulu apa benda yang tersorok dan macam mana kita boleh tak nampak benda tu. Dia tersorok ni bila lapisan pertama, lapisan kedua dan lapisan ketiga. Contohnya lapisan pertama dia original lah daripada manufacturing. Bila dah lama pakai, maybe owner kedua repaint balik. So bila owner kedua repaint, dia still ikut panggil standard yang SOP daripada kilang. Tapi and then bila pergi owner ketiga nak budget. So bila owner ketiga nak budget, maybe penggunaan material dah dia workshop akan cut cost dekat material, dekat preparation, sanding, and then primer, cement, base coat, clear coat. Ni antara faktor yang penting lah. So apa masalah dengan kereta aku ni? Okey, masalah dia ialah lapisan pertama, lapisan kedua dia tidak melekat. Dia ada macam satu lapisan pembahagi. So dia ada lapisan kosong. Perantaraan lapisan pertama dan lapisan kedua dia tidak bonding secukupnya. Cat ke apa? Cat. That's why bila kita blow angin, dia boleh dia akan terbang untuk the whole panel. Oh ya? Betul. Contoh dia bonnet depan, fender di kanan, fender belakang, dan bonnet belakang saya simpan ni nak tunjuk dekat owner. Apa dia? So dia memang masalah dia macam tu lah. Dia mobil. Ni yang asalnya ada asal dia. Lepas tu macam simen pula ni. Ada member aku cakap dia tak nak langsung simen merah ni. Apa beza merah dengan putih ke apa kelabu ke ni? Apa jenis simen ni kita ada ni? Okey, dia dekat market banyak simen. Bergantung kepada bajet setiap workshop lah, bajet setiap owner. Contoh macam kami, kalau saya memang fokus dekat kereta-kereta restore. Kereta-kereta yang high end. So memang kita pakai barang-barang yang berkualiti lah. Terutama sekali daripada Chromex, simen, daripada PPG, and then ada satu lagi is U-Pol filler pun. Ya, simen filler ni apa beza murah dengan mahal sebenarnya? Dia punya solid simen tu. Maknanya kalau yang murah ni senang letak? Dia tak ada ketahanan lah. So kalau yang mahal ni tahan berapa puluh tahun ni? Kalau ikut pada proses dia akan sama, boleh pergi 10 ke 15 tahun. Maknanya tapi kena ikut SOP lah. And then bare metal, lepas tu epoxy primer, lepas tu filler application dan dry sanding. Dia tak boleh pakai air. Untuk apa tu, preparation lah, terutama sekali kita bagi tekanan, lebih fokus kepada preparation. I mean, sebelum kita apply contoh permukaan ni, sebelum kita apply polystop api, make sure kena wiping solvent. Kena pakai wiping solvent. Dan wiping solvent pun dekat market bermacam-macam jenis lah. Tapi bagi kami kat sini, kita pakai dua brand, Mr. PPG dengan Promet Azalta. Dua jenis lah. Utama untuk apa? Untuk automotive, dan untuk aviation kita pakai ethyl keton. Kau sebut aviation, kau cat kapal terbang ya? Ada. Saya berkecimpung dalam aviation ni bermula tahun 2005. So apa beza cat kapal terbang dengan cat kereta? Totally different. Apa benda yang kapal terbang tu perlu, yang kat kereta, yang kau belajar dari kapal terbang yang kau boleh masukkan ke kereta, cat kereta ni? SOP. Bahan memang lain kan? Bahan memang cakap high end,
and then berkualiti, sangat-sangat berkualiti. Lepas tu SOP. So that untuk pergi daripada stage A, stage B, stage C, mesti kena ikut dia punya orang cakap SOP dia. Mesti kena ikut dia punya manual dia. So maknanya SOP tu disiplin dia lah. SOP tu yang memang dikeluarkan oleh contoh FAA ataupun manual daripada manufacturing setiap helikopter. So contoh kalau macam untuk preparation sanding, saya bagi contoh macam ni. Okay. Itu kan yang tadi memang tak lepas. Tak boleh. Untuk aviation. Untuk aviation. Sanding kena must be proper sanding. So kalau nampak ini ada kilat sikit, ada kilat. Macam ni ada kilat, so totally tak lepas. Sama juga macam kereta. Kalau kereta, make sure sanding in macam ni. Kita nak macam ni. Barulah lepas siap sanding, wiping solvent, and then barulah pergi kepada polystock application. Sekarang ni, satu kereta lah, berapa lama rasanya untuk siap? Okay, macam tim kami, satu kereta kita bagi 2 orang ke 3 orang. Depend pada projek lah. Kalau anda kata projek tu heavy, kita letak 3 orang. Kalau projek tu just minor, cat luar macam ni, 1 ataupun 2 orang. Dia punya duration time sebab dalam 7 hari, 6 hari ke 7 hari. All in, semua sekali termasuk full interior cleaning kita bagi. Treatment, kita buat treatment, and then coating. Engine bay kita buat grooming, undercarriage dengan inner ring kita buka, bercuci, dan last kita buat nano fogging. Antara yang package yang kita bagi pada customer. Tapi kalau macam E30 tu yang aku tengok dah togel kan tu, yang tu berapa lama macam tu? Okay, yang ni dah masuk bulan kedua. Kita ni projek ni sebab 6 bulan kita bagi dekat owner 6 bulan. So dulu masuk bulan kedua, dah masuk bulan ketiga lah. Sebab apa sampai 6 bulan? 6 bulan the whole floorboard tukar. Ui. Firewall buat baru. Lepas tu chassis pun ada custom. Bahagian bawah yang banyak teruk sangat, heavy lah. So maknanya kerja besi pun juga boleh buat? Welding, fabrication, dan kita ada semua mesin-mesin, body roll, semua kita ada. Untuk buat tulang pada setiap floorboard tu ada tulang pun cantik kan. Macam hot rock. Orang cepu emas lah kan. Orang tanya aku. Sebenarnya bila aku upkan gambar kita aku dekat bengkel kau ni, dalam IG aku sendiri, dah ramai dah orang tanya kat aku lah. Hantar kat mana hantar. Sebab aku tengok memang tukang cat susah nak dapat yang bagus. Sebab sekarang cat bukan murah, betul lah. Aku tengok kat luar tu paling bodoh pun dalam 2,500 ke 3,000 lebih lah. So itu dah mahal lah berbanding dengan dulu 1,000 lebih. So semua orang dah start macam asal mahal sangat kan. So memang kos dia tu memang tinggi sekarang ni. Betul. Betul. Apa yang sebabkan dia naik kos? Okay. Selain daripada gaji lah kan. Okay, satu material. Bergantung kepada dia depend pada bajet owner. Owner nak yang low cost pun boleh, kita boleh bagi. Cuma kita bagi tahu siap-siap dekat owner, baru tak boleh lah nak komplain macam harga 3,000, 4,000. So kalau harga 2,000, kita bagi dengan kos harga 2,000. So tak dapat lah apa FOC ke benda, tak dapat lah. So ada juga package yang mampu lah, tapi bergantung pada owner lah. Bergantung kepada owner sebenarnya. Tapi kalau nak tahan lama, tapi kalau untuk kita fokus kat sini, one time you belanja, tahan 10 tahun you jaga. Wah, 10 tahun tu I boleh commit lah. 10 tahun I boleh commit. Tapi Wan sekarang ni kan Wan, aku tengok orang kan beratur nak masuk. Kadang-kadang dia orang kata nak kena tunggu sebulan, 2 bulan. Macam peradu aku dulu tu pun aku tunggu lama juga tu. So korang kat sini macam mana ni queue ni? Tak, daripada bulan lepas kita memang fully book lah. So slowly kita dah keluarkan dah banyak yang dah habis lah sebenarnya. Dan untuk bulan puasa kita dah start offer winter promotion. So InsyaAllah dah queue sebab dalam 8 biji dah menunggu nak masuk InsyaAllah minggu depan. So probably untuk air raya tak banyak lah. Tak banyak, memang tak banyak slot. Kalau nak masuk pun ada 3-4 slot lagi lah. Dah masuk kosong. Okey. Ni untuk powder coating? Ya betul. Ini adalah pesanan yang terbaru kami launch bulan lepas. Powder coating? Baru launch lah. So yang ni 2 oven yang you all ada lah. Berapa lama dah kau kat sini kan? Sini
ngam kami pindah kat sini, yang paling lama dekat depan sekolah Cina. Memang terima di depan sekolah Cina. So dekat sini kami pindah 3 minggu sebelum lockdown. Ngam siap buat majlis doa selamat, lepas tu lockdown. Jom kita tengok kita. Ni apa nak ni? Dan ni oven untuk powder coating. Oh, ni oven untuk powder coating. I see. So depan dia buat powder coating. So masuk ke sini kita bakar dengan suhu 220 ke 250 darjah Celsius selama 10 minit. Then barang tu nak keluar. Ni Amazon ni tengah buat juga. Amazon ni hilang kontak owner. Allahu Akbar. Hilang kontak owner. Owner tukar the report, so dia pun tak call kita balik. Aduh. Dia janji nak hantar barang apa semua. Sayangnya. Dan XG tu Sama juga. Sama. Hilang kontak. Hilang kontak. Aduh mak, sayangnya. Tapi XG tu macam dah siap. Dah siap. Aduh. Dan Alpha hujung tu? Alpha tunggu nak ambil ya. Dah siap restore semua. Cuma tunggu nak deliver ke owner. Owner kata nak ada buat penambahan sikit-sikit lagi. So, bila kau cakap restore tu, kau pasang sekali barang tu macam? Betul. Mana kereta sampai dalam keadaan lega. Kita dismantle part by part, and then kita buat tag, yellow tag, storage, and then start buat dismantle part, and then blasting ataupun kita buat pastry, then proses-proses seterusnya. So, parts boleh dapat? Part biasanya kita akan deal dengan workshop foreman dia. Okay. Tak termampu nak jaga semua brand ni. Betul. Oh, tapi this price nice. Cantik ni. Oh, saya terbaru tambahan service yang kita provide is aqua blasting, sand blasting untuk part-part yang kecil lah. Part-part yang besar sebelum ni dia punya bilik runtuh, banjir ni runtuh. Sini kena banjir ke? Tanah daripada atas turun. So okay, kita comeback untuk blasting room yang baru nanti insyaAllah. Powder coating macam lah yang terbaru. So, maknanya kau ada buat blasting jugalah? Blasting. Kau blasting pakai lah? Blasting pakai. Yang pakai pallet tu? Tu tak ada kat luar. Ada tak? Ada. Wah, jom. Oh, ni aqua blast? Ni aqua blasting. Untuk komponen kecil lah? Untuk kita restore barang-barang ujian lah. Maknanya macam dulu orang spray silver untuk nampak dia lagi cantik. Sekarang tak boleh. Hantar tepuk boleh down bed, and then kita buat aqua blast, dan kita hantar sebelah. Ni? Okay, ini untuk powder coating. Barang-barang powder coating sebelum masuk powder coating kena lalui proses blasting dulu. Then dia akan kita buat treatment B1, B2, B3, lepas tu baru masuk dalam bilik powder coating. Ready chemical lah untuk treatment de-ruster, anti-rust, water rinsing, dan paint remover. Tu dia berbelit. Memang kita tahu kerja cat bukan benda yang mudah lah terutama bila kita dah lama dan kita tak pakar, so kita tak tahu apa yang dia orang buat. Kita nampak cantik je sebelah atas, tapi belah dalam dia belum tentu lagi, betul tak Wan? Betul. So tukang cat je yang ada. Belanjalah satu ni. Apa ni? 8 tahun. Depan aku tak pernah polis. 8 tahun? 8 tahun. Wah. Ini special custom color lah, saya custom ini. Ini 100% pakai PPG. PPG. Pakai luar je lah? Pakai luar. Oh, masih gila lagi tu. So cat, okay, macam leka kau ada PPG, dan yang dulu glamour apa, glasurit kan? Glasurit lagi apa? Glasurit kita ada tapi saya tak masuk banyak tak campur banyak. Saya hanya fokus PPG, Chromac Azalta dengan stand-off. So cukup-cukup lah korang tanya kat aku mana nak cari tempat yang murah ke apa ke. Yang bagus memang mahal sebab material dia pun mahal, dan seperti anda tengok lah, bukan mudah kerja dia, lama. Kadang-kadang kita memang nak cari tempat yang murah dan bagus. Ya, itu kira jackpot lah kan. Tapi dalam pengalaman aku di store kita kan, kau susah juga nak cari juga tau. Kau memang kena melabur lebih sikit kat situ tu. So sebab tu cat ni lah benda yang paling last kali aku buat. Dan memang aku sanggup bayar mahal sikit sebab aku nak dia tahan lama.
supaya tak pening kepala. Sebab dah penat-penat kita buat, kita nak pakai biar tak pening kepala 5, 6, 7, 8 tahun. Tapi macam orang cakap boleh pergi 10 tahun. Alhamdulillah lah setahun tu. Okay, sekian saja daripada saya Haji Samsuri. Ingat, Wan ni nombor dia kat bawah, apa semua tu kat bawah. Sehingga kita ketemu lagi insyaAllah. Assalamualaikum. Dan bila dah siap, nanti aku akan buat satu lagi vlog. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.